Okay, Assalamualaikum guys. Welcome back to my YouTube channel LAYANBROTV. Okay, hari ni aku nak buat unboxing sepasang kasut yang aku dapat hadiah daripada satu company ni. Company ni bilang harga kasut ni RM1000. So aku agak excited lah. Aku agak excited sebab aku tak pernah lagi ada kasut semahal itu. Okay guys, siapa yang belum subscribe, boleh subscribe. Siapa yang belum like, tekan butang like. Jangan lupa tekan butang lonceng untuk apa-apa update daripada channel LAYANBROTV. Okay guys, sebelum aku receive kasut ni, aku ada buat research tau. Sebab aku tengok betul ke kasut ni harga ni kan. Dan adakah kasut ni terkenal di seluruh dunia. Okay, so lepas aku google, aku cari-cari info, agak menarik lah sejarah kasut ni. Okay, kasut ni korang nak tahu telah direka oleh seorang arkitek yang bernama Hatfield pada tahun 1987. Tadi pada waktu tu kasut itu dinamakan Nike RM1000. Yang menariknya kasut ni si tinker ni dia dapat inspirasi daripada sebuah bangunan yang bernama Pompidou. 2 hours later. Pompidou Center. Pompidou Center ni dia terkenal dekat Paris. Tinker Hatfield ni dia apply ciri-ciri yang ada dekat bangunan tu ke dalam kasut Nike yang dia nak design tu. Okay guys, tunggu apa lagi? Aku pun dah tak sabar ni nak unboxing ni. Kasih buka Joehh. Okay guys, ini lah aku cakap ni. Ini hadiah yang aku dapat ni. Okay, jom kita buka sama-sama. Aku bersama korang tahu nak buka ni. Kita buka sama-sama. Let's go. Ini dia. Ini dia kasut dia guys. Dia punya kotak warna putih. Dia ada tulis sini ya. Nike by you. Jom kita buka lagi. Kasut harga RM1000 guys. Aku tak pernah ada kasut lagi sampai harga RM1000 ni. Dia licin dah pula. Tak sabar. Ya, ada lagi. Oh, lama ada kemek sikit lah guys. Ada kemek sikit dekat ni. Tengok. Kita biru. Alright. Jom kita buka kasut ni. Let's go. Okay. Boleh tak boleh buka base. Dia tersangkut. Okay, dia ada wrap kertas ni. Masa boleh buka base ni. Memang tak buka habis. Tak buka habisnya. Okay, dia ada wrap ni. Kau tengok. Dia boleh buka sampai macam ni je. Ke memang macam ni kan? Okay. Alright. Okay guys. Ini dia punya kasut Nike by you RM1000. Ini bau kilang ni, bukannya bau kedai, bau kilang. Dia ada apa lagi? Tak ada apa, dia ada ni je, ni kosong. Tak ada guys. Ni dia ada
tulisan sikit lah sini. The Nike swoosh and just do it names and designs are trademark of Nike and its affiliates. Dia bagi macam ni. Ini mungkin jenis-jenis kasut yang boleh custom lah. Dia punya material, dia punya swoosh. Ini mungkin yang model yang boleh buat custom made. Kita simpan dulu. Kita letak tepi. Kotak tengok. Tadi kita wrap. Tak nampak. So ini guys, Nike Bio. Alright. Ini dapat warna biru, putih, ada hitam. So inilah yang aku cakap, dia punya design ni. Kalau Nike Air Max, dia ada macam gelembung udara ke bawah ni. Ini yang inspirasi daripada bangunan tu dekat Paris tu. So setiap beberapa tahun dia akan redesign balik menggunakan nama MX jugalah. MX juga. So ini MX-97. Bagi aku cantik juga aku rasa ni. Macam rare jugalah. Dia ada macam ada gelembung ke bawah ni. Lepas tu dia ada, tadi dia bagi satu tadi. Kita tengok dah. Dia tak ada tali spare. Satu je. Ni guys. Okay, ni swoosh je. Kat tepi. Swoosh kat tepi. Ni punya swoosh mana ada kat bawah ni. Kau tengok. Nice lah. Kat dalam ni aku punya kaki saiz UK9 guys. Alright. Untuk pengetahuan korang yang Nike Bio tu, korang boleh pergi dekat website Nike, www.nike.com. Okay, and then korang pergi dekat customize. Lepas tu ada banyak pilihan lah ni. And then korang pergi kat men sini. Kat men, okay, tengok kejap. Kat sini ada banyak pilihan lah. So korang boleh pilih kasut mana yang berkenan untuk korang customize kasut korang tu. Okay guys, thank you so much for watching. Jangan lupa like, subscribe dan share Nike MX-97. Thank you kepada company yang memberi hadiah cabutan bertuah. Thank you so much. Okay guys, Assalamualaikum.